21 hari bulan Ogos tahun 57. Merdeka! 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 Semua demi negara selamanya kita.
kita merdeka. Dari kelas 5 Al-Maliki. Hari ini saya akan menceritakan tentang saya bangga menjadi anak Malaysia. Malaysia adalah negara yang unik kerana aman dan makmur walaupun rakyatnya berbilang kaum. Keunikan ini tidak ada di negara lain. Di Malaysia ada pelbagai kaum seperti Melayu, India, Cina, Iban, Kadazan dan lain-lain. Pada tahun ini, rakyat Malaysia akan menyambut kemerdekaan yang ke-63. Rakyat Malaysia juga bertuah kerana dipayungi oleh Raja-Raja Melayu. Saya amat beruntung kerana mempunyai Perdana Menteri yang adil, prihatin dan menyayangi rakyatnya. Malaysia sangat indah dan mempunyai tempat pelancongan yang menarik untuk dilawati. Malaysia adalah negara yang aman. Marilah kita bersama-sama menjaganya. Saya sayang Malaysia. Terimalah pantun sayangi negara. Pergi ke hutan memetik pegaga, simpan sahaja di atas para. Sayang menyayang sesama keluarga, barulah tercapai misi negara. Hidup muafakat hati sekata, barulah rezeki bertambah murah. Sikap terbuka amalan kita, itulah Malaysia negara muhibah. Berjalan ke hilir dengan sedia, duduk berehat membaca majalah. Saling menghormati amalan mulia, rakyat pasti tidak berbalah. Membeli barang di pasar Selasa, terjumpa dengan keluarga suraya. Rakyat hidup aman sentosa, negara pasti akan berjaya. Sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia, sayang anak Malaysia. Sekarang Kaira tengah dengar salah satu lagu kegemaran Kaira, iaitu Saya Anak Malaysia. Kawan-kawan pernah tak terfikir untuk mendalami sejarah kemerdekaan Malaysia? Kalau ya, jom ikut Kaira. Kawan-kawan mesti tahu kan siapa yang bersusah payah untuk mendapatkan kemerdekaan negara kita? Bukan kawan-kawan ataupun saya. Tetapi ia merupakan Perdana Menteri Malaysia pertama kita, iaitu Tunku Abdul Rahman. Merdeka! Merdeka! Jika tiada mereka semua ini, negara kita masih dijajah sehingga kini. Kita sepatutnya menghargai jasa mereka dengan memastikan keamanan negara. Eh, kawan-kawan, senyap-senyap. Saya nak tanya satu soalan ni. Kawan-kawan kena jawab tau. Kenapa kawan-kawan suka hari kemerdekaan? Saya tahu mesti ramai daripada kawan-kawan suka hari kemerdekaan sebab dapat cuti kan? Jangan tipu lah. Saya dulu pun macam itu. Tapi sekarang saya mahu berubah dan saya mahu menyeru kawan-kawan semua untuk tanamkan semangat patriotik dalam diri kawan-kawan. Kawan-kawan dah mula ke belum? Kalau dah, bagus! Saya tahu, masih ada di antara kawan-kawan yang tak suka duduk di Malaysia. Ada yang kata Jepun lagi best lah, Malaysia tak maju lah. Kawan-kawan patutnya bersyukur tau duduk di negara yang aman ni.
Cuba kawan-kawan bandingkan dengan saudara-saudara kita yang duduk di Palestin, Syria dan Rohingya. Hari-hari mereka dihantui dengan rasa ketakutan. Kalau kawan-kawan kata kenapa negara kita tak sebesar negara Jepun, kawan-kawan pun buang sampah merata? Tak mustahil kalau kawan-kawan buang sampah di tempat yang betul, kita negara kita menjadi negara yang terbersih dan tercantik di dunia. Kawan-kawan, kawan-kawan nak tahu tak apa keistimewaan menjadi anak Malaysia? Kawan-kawan dapat mempelajari banyak bahasa seperti bahasa Melayu, Mandarin dan Tamil. Sebenarnya, banyak lagi lah bahasa kita boleh belajar. Ini kerana kita mempunyai pelbagai bahasa, kaum dan budaya. Kita sepatutnya bangga dapat duduk di negara yang pelbagai kaum dan budaya. Kesimpulannya, kita mestilah bersyukur dan bangga dengan Malaysia. Kita juga perlu menyambut hari kemerdekaan seperti pergi ke Kera, jom kita pergi perarakan kemerdekaan. Perarakan kemerdekaan. Jangan lupa sebabkan dalam diri dengan slogan saya bangga menjadi anak Malaysia. Merdeka! Assalamualaikum kawan-kawan. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Sayangi Malaysia ku, sayangi Malaysia. Satu suara lakukan merdeka. Aku anak Malaysia. Pada tanggal 31 Ogos, berulang lagi, menjelma lagi, negaraku merdeka. Dalam keriangan ini, kenangilah jasa prajurit, jasa perjuang kemerdekaan yang tidak mengenal erti kekecewaan. Aku bangga menjadi anak Malaysia. Aku bangga mengumpulkan tanah hitam. Aku bangga kereta nasional meluncur di jalan raya. Akulah pengisi kemerdekaan ini demi generasi akan datang. Semoga negaraku sentiasa berdaulat, gemilang dan terbilang. Aku anak Malaysia. Negeriku Malaysia, pusaka tinggalanmu yang ku tetap sentosa hidup merdeka. Malaysia, oh tanah airku. Saya bangga menjadi anak Malaysia. Bangunlah, buat baru semula. Percayalah. Eh, abang buat apa tu? Adik tahu tak? Biru, campur kuning, campur merah dan campur putih jadi apa? Jadi Malaysia. Betul tak bang? Betul. Ni hencong min. Kenapa Malaysia best abang? Malaysia ada banyak kaum. Ada Melayu, Cina, India, Kadazan, Iban dan lain-lain. Malaysia ada banyak tempat menarik macam KLCC, Gunung Kinabalu, Putrajaya, semua best-best. Tapi adik suka makan roti canai. Malaysia kan terkenal dengan makanan sedap-sedap.
Abang suka makan nasi lemak dengan yong taufu. Oh, ada lagi tak, bang? Malaysia pun hebat dalam sukan tau, dek. Kita ada Dato' Lee Chong Wei, Dato' Nicole David, Azizul Hasni Awang dan ramai-ramai lagi. Abang, tapi ada satu perkara adik tahu. Malaysia pun hebat lawan COVID-19. Terima kasih kat Atuk Hisham jaga Malaysia. Abang, jangan lupa pakai mask tau. Kita belum menang. Kami bangga jadi anak Malaysia. Malaysia prihatin. Selamat Hari Merdeka! Merdeka! Thank you.